Assalamualaikum geng. Okay, first kali aku nak ucapkan terima kasih pada semua yang dah subscribe. Walaupun aku tak post video lagi, ini first video aku ni. Kau boleh subscribe eh? Okay, terima kasih sangat pada korang. So, aku tak nak lengah-lengah. Untuk video kali ni aku nak ulaskan sikit, ulasan singkat dan sempoi dan santai perbezaan di antara PS5 Physical Edition dengan Digital Edition. Let's go. So, hari ni aku terus bawakan korang PS5 Physical Edition berat ni dengan PS5 Digital Edition yang sempoi dan ringan ni. Okay, so dua-dua ni adalah PS5 yang tak ada beza pun daripada segi spek. Spek dia orang adalah sama. Perbezaan dia orang daripada segi design je. Yang ni ada disk drive, ini tak ada disk drive. Yang ni lagi lawa dan smart, yang ni lagi cacat. Sebab dia gemuk sebelah tau, nampak tau? Gemuk sebelah tau. Tapi still okay lah kan, duduk PS5, betul lah. PS5 ni dilancarkan pada tahun 2020 bulan 11 tau. Sekarang dah 2022 bulan 9, tak lama lagi bulan 11. Hampir 2 tahun PS5 ni keluar. Masih lagi limited. Engkau tak boleh nak beli PS5 ni dekat kedai-kedai. Contohlah kau masuk kedai, bang saya nak beli PS5. Tak boleh, bang saya nak pre-order PS5. Itu boleh. Itu boleh. Tapi kau tak boleh beli PS5 sahaja. Kau kena purchase by purchase. Contoh kau beli physical edition ni. Kau kena add on game, CD game. Kau kena add on controller, add on headset mungkin kan. Mungkin makan kos RM3,500 ke RM4,000 lah. Keras mat. Dan PS5 sekarang bukan harga macam dulu. Dah naik harga, naik RM200. Benda daripada RM2,299 sekarang dah RM2,499. Benda daripada RM1,869 sekarang RM2,069. Naik RM200, semua benda naik harga. Pening kepala aku. Okay, kita balik pada topik asal kita balik. Bukanlah perbezaan sangat pun. Sebab beza dia satu je, disk drive. Aku dah beritahu awal lah. Kalau kau tak nak tengok lagi, keluar. Nak tengok, teruskan. Terima kasih. Kelebihan PS5 Physical Edition ni adalah di slot ni. So korang boleh beli CD game dekat luar. Contoh new release, kau boleh beli game tu. Ataupun second hand, tak ada masalah man. Dan kalau kau beli game new release, contoh FIFA 23 yang RM299 ni nak launching ni. Contohlah kau tak suka pun game FIFA 23 tu, kau boleh jual balik lepas 2 minggu atau 3 minggu dan dengan harga RM240 ataupun RM230 yang tak jauh beza. Duit tu kau boleh guna balik untuk top up duit kau yang dah habis guna yang beli FIFA 23 tadi. Beli game lain. Beli game lain. Okey, untuk Digital Edition, engkau hanya boleh beli game dekat PS Store sahaja. Jangan mengada nak beli apa external disk slot lah, nak masukkan CD jugalah. Jangan mengada, benda tu tak detect pun. Aku dah cakap awal ni, kau jangan buat. Tapi yang bagusnya sekarang, Sony dia dah buat PS Plus yang terbaru ni. Contoh PS Plus apa? Deluxe dengan premium. Aku tak ingat nama dia, aku bayar je. Okey, benda tu terbaik man. Function dekat dua-dua, tak ada masalah. Physical edition boleh pakai, digital edition boleh pakai. Tetapi membuatkan, benda tu membuatkan digital edition sangat-sangat-sangat berbaloi untuk korang beli. Sebab korang bayar PS Plus tu dan korang terus download game banyak-banyak pun 200 lebih, main sampai muntah. Sampai lebam. PS5 Digital Edition ni aku cakap dia punya design tu sangat friendly lah. Kau boleh bawa PS5 ni nak pergi bercuti, bawa PS5 dengan controller sahaja. Game-game yang korang dah beli dekat PS Store daripada zaman-zaman PS4 dulu, korang just download dan main balik dekat PS5 ni. Tak ada masalah kan? Bawa PS5 dengan controller sahaja. Tetapi andai katalah game yang kau nak main tak ada dalam PS Plus dan korang kena beli CD dia, kau kena pergi bercuti, bawa PS, bawa sekali controller, bawa sekali CD-CD yang korang nak main tu. Nampak tak? Benda tu leceh kan? Tapi itulah nak cakap kelebihan tentang disk slot tu. Of course lah, physical edition kan. Daripada segi design, aku memang suka design ni. Terletak cantik je. Kan senang physical ni letak je disk drive kat sini. Kan lagi yellow. Betul tak? Tak nak komplain lah. Aku kan engineer pun. So kalau korang tanya aku mana lagi baloi, sama ada PS5 physical edition ataupun digital edition, aku boleh cakap dua-dua baloi. Dua-dua PS5, dua-dua limited. Mana-mana korang dapat, korang sapu je. So itu sahaja video aku untuk kali ni. Andai kata video ni dapat sambutan, aku akan buat lagi video. Tapi mungkin akan berkenaan dengan teknologi lah. Ataupun kalau korang suka lagi pasal PS5 atau korang nak aku ulaskan game-game yang terbaik bagi aku dalam PS5, aku boleh je, tak masalah. So stay tune. Kepada korang yang tengok video ni, aku ucapkan terima kasih. Yang dah subscribe, I love you all man. Yang belum subscribe, tolong lah subscribe kan. Subscribe lah, bukan kena bayar pun. Tak kena bayar man. Aku doakan yang subscribe dimewahkan rezeki lah selalu. Okey, terima kasih. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum.